Begitu gairah nak melihat BM dan PH berpecah Begitu gairah nak melihat pemimpin-pemimpin uh, daripada Barisan Nasional nak menarik sokongan eh, terhadap Kerajaan Perpaduan Tiba-tiba tuan-tuan ada 5 orang ahli Dewan Undangan Negeri Perlis 3 daripadanya daripada PAS sendiri dan 5 daripada BERSATU eh lapan orang sudah pun bersedia untuk menarik sokongan terhadap menteri besar PAS PAS di Perlis. jadi macam tu pula tuan-tuan. itulah dia eh. keadaan hari ini sesedara, semakin hari semakin panas dengan pelbagai isu-isu. ada pula yang memfitnah kononnya bila mana Dato Sri Wan Rosdi eh bagi menghadap ke bawah diri tuanku itu biasa tuan-tuan eh perjumpaan biasa sebelum uh, dia dipanggil uh, meeting pra esko uh, sebelum mesyuarat esko biasanya Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang akan menghadap ke bawah diri tuanku Sultan Pahang lebih dahulu uh, macam sebelum mesyuarat uh, kabinet eh, setiap hari Rabu uh, kita akan tengok uh, dana menteri akan mengadap kebahadulia mahamulia seri paduka baginda dirbuat nagoh. Ha, ah macam itulah keadaan dia ha, tapi mereka buat fitnah kononnya kata kerajaan Pahang nak bubarkan dewan undangan negeri eh? Jadi tak tak benar eh, tak benar. Ha, bagi saya pas jadi menteri besar ke bersatu jadi menteri besar ke benda ni terpulang kepada dia lah, eh, terpulang kepada dia orang. Saya yakin Menteri Besar yang sedia ada pun ada pengaruh dia yang tersendiri. Kan? Eh? Begitu juga dengan bersatu, kan? Eh? Sepatutnya dia ukur baju, kan? Eh? Dah tahu dia cuma ada lima kerusi saja, kan? Eh? Janganlah berangan nak jadi Menteri Besar. Ha, itulah. So, yelah, jawatan ni tuan-tuan, kita tak boleh nak kata apa sebab Setiap manusia dia ada nafsu dia masing-masing eh? Dia ada Cita-cita tak salah lah Tak salah Kalau orang politik ni nak ada cita-cita untuk Jadi menteri besar Nak ada cita-cita untuk jadi perdana menteri Tak salah Cuma kena pandai Bijak mencatur Cuma sewajarnya Dalam keadaan rakyat hari ni uh, ya, amat memerlukan kerajaan untuk menyelesaikan masalah-masalah mereka, masalah kos sara hidup. Mereka memerlukan bantuan dan sebagainya. Eh, sepatutnya priority digunakan untuk melakukan perkara-perkara ini. Eh, bukan sibuk asyik nak berpolitik sepanjang masa. Eh, masa-masa banjir pun masih lagi banyak yang nak di uh, yang memerlukan bantuan. Uh, itu sebabnya saya mengusulkan supaya Fokuslah untuk jaga rakyat terlebih dahulu Daripada sibuk Nak menjatuhkan sana, nak menjatuhkan sini Memanglah Bila berhadapan dengan Provokasi-provokasi uh, Contohnya provokasi daripada puak-puak Lingua Eng Baiknya daripada Yubin ke Daripada Tony Pua ke Daripada Superman, Hugh ke Ni semua puak-puak yang pro Lim Kisian dan Lim Guai eh? Yang geng, geng lama dia Memanglah dia orang ni nak sabotage DAP yang baru ni So Kita janganlah terlalu gairah Nak jam dekat eh? Sehingga lupa bahawa eh? Kalau kita bertindak terburu-buru Banyak benda yang akan berlaku tetapi yang paling sensara sekali ialah rakyat Bila kerajaan huru hara tidak stabil Maka pelabur akan lari, takkan melabur di Malaysia Kita punya pelancong-pelancong pun akan rasa tak selamat untuk datang ke Malaysia Akhir sekali rakyat yang rugi Dan bila rakyat rugi, rakyat Malaysia ni eh, 70% terdiri daripada kaum bumi putera Maknanya yang paling rugi sekali ialah orang Melayu Eh? Ah, itulah kena ingat. Okey? So, ya. Sekarang kita tengok a uh, kita dapat maklumat lah, kan. Hmm. Ada perjumpaan-perjumpaan sulit hmm. antara pemimpin boleh kata pemimpin tertinggi PAS hmm. dan juga saya kiri lah hmm. kita kata saya kiri berumur satu yang nak jatuhkan presiden hmm. Uh, berjumpa dengan pemimpinan UMNO oh. tu so, soalan dia tu kenapa mereka masih lagi mencari UMNO Sedangkan ialah mereka hari-hari duk ratik kata lama ya. tak boleh pakai itu dan sebagainya. Boleh minta komen tu. Dia senang saja. Dia siapa pun nak tubuh kerajaan dalam keadaan hari ini last kali kena cari amno juga. Itu sebab dia orang ni cukup benci dengan Datuk Seri Zahid. Sebab kalau tanpa sokongan daripada Datuk Seri Zahid yang akan ke penjara, akan ke penjara eh yang menantu dia nak masuk penjara pun eh akan ke penjara yang anak eh hilangkan minyak masak pun akan ke penjara yang menantu kena siasat pun akan kena penjara eh. so semua tengah gelabah itu sebabnya walaupun dia benci dengan Datuk Zahid ni eh dia pergi juga jumpa dengan Datuk Zahid eh Menawarkan jawatan Perdana Menteri ha, Kalau Dato' Zahid ni jenis Macam MIC ni kan ha, Gelojo nak sangat jawatan Dah lama dah dia sapu jawatan tu Betul tak? Ha, tapi Dato' Zahid bukan bodoh Kita kenal siapa PAS tu ha? Apatah lagi kita lebih kenal siapa Hamzah Zainuddin tu ha? Jadi kalau misalnya Dato' Zahid ni macam MIC Kan ha? Gelojo sangat nak jawatan Dia terima jawatan ni ha. Kita dah pernah kena tikam dah Dengan puak-puak Perikatan Nasional ni Kita ampunkan dia orang Kita maafkan dia orang Last kali apa dia buat Bila dia dapat kuasa Mula-mula dia dengar cakap kita Lepas tu dia tak dengar cakap kita Dia balun je kita Dia tikam belakang kita Bukan setakat tikam ha. Dia bully kita Duit kita ditahan Walaupun mahkamah dah putuskan suruh lepaskan duit. Kan? Ha. Jadi kalau misalnya Datuk Zahid ikut perangai setengah-setengah lah eh. Setengah-setengah yang eh, emosi. Marah Datuk Najib tak dibebaskan dan sebagainya. Dia boleh je terima jawatan Perdana Menteri ni. Tapi kena tahu apa tujuan mereka ni. Tujuan mereka ni bukan nak mengangkat kita menjadi Perdana Menteri. Tidak. Tujuan mereka ni hanya satu. Nak menang pelayar raya 2000, uh, Pilihan raya yang ke-16 Dan pilihan raya yang ke-16 Mereka tidak ada peluang menang Kalau BN dan PH masih bersama So strategi mereka tak lain tak bukan Dia pancing kita Umpan kita dengan jawatan Perdana Menteri The moment kita terima je Cukuplah Paling lama 6 bulan dia bersama dengan kita eh? Lepas 6 bulan dia tarik balik sokongan eh? Ketika tu hubungan kita dengan PH dah hancur Berderai eh? Kalau kita nak balik semula menyokong PH Boleh? Tak boleh Jadi benda ni kena bijak lah eh? Itu sebab awal-awal lagi Bukan ni bukan kali pertama eh? Eh? Sebelum ni pun Bila dia orang datang jumpa Datuk Zahid, Datuk Zahid reject Sama juga kali ni pun Datuk Zahid reject saya tak boleh bimbang lah Kalau selagi Dato' Zahid jadi presiden ni insya Allah. kalau Dato' Zahid ni Usaha sekarang ni dilakukan Untuk mendesak Supaya Dato' Zahid ni melepaskan jawatan Usaha ni ada ha, Banyak perancangan Dalam negara, luar negara Kita tahu semua kita tak tahu kan ada yang berjumpa sampai ke luar negara tu jauh kan hmm sanggup itu sebab orang yang eh, Kita tengok sebelum ni senyap je 2018 sampai 2022 Tak pernah pun sepatah pun cerita pasal Dato' Najib eh, Sekarang lagi champion daripada Orang-orang eh, yang dekat dengan Dato' Najib ha, Dia lebih Najib daripada Najib kan? Eh, kita faham Kita bukan tak faham Kita faham Cuma Dia orang ni Memanglah ada agenda Ada pakatan dia eh memang ada perencanaan dia. itu sebab saya minta supaya perwakilan-perwakilan UMNO eh, serahkan kepada kebijaksanaan pucuk pimpinan. Kita tak boleh mengambil tindakan membabi buta. Ha, memang betul sekarang ni kalau kita tengok di pekat kaum B ni, eh, semua buka main lah. Sekarang ni PN senang. Tutup. Apa? Boleh lepas tangan. Eh? Tak perlu buat apa sebab Hari ni Geng-geng kita AJK UMNO bahagiannya Timbalan ketua bahagiannya Naib ketua bahagiannya eh, Ketua penerangannya Mereka sendiri membantu Segala apa yang keluar dekat Dekat propaganda PN ni Semua masuk ke dalam Grup-grup WhatsApp UMNO Hari ni Ada orang nampak ini semangat Melayu bangkit Tapi kita tahu Apa sebenarnya yang berlaku Kita tahu perancangan-perancangan Geng-geng pro Perikatan Nasional ni Yang nak Supaya UMNO Tarik keluar daripada PH Kembali jadi kuda tunggangan Perikatan Nasional Kita tahu Kita tahu Cuma saya harap Dah tiba masanya lah eh? Gunakanlah otak yang waras Kalaulah hari ini saya nak beritahu lah. Satu negara tahu popularnya Datuk Seri Najib. Eh? Kalau hari ini Datuk Seri Najib dibebaskan. Adakah Datuk Seri Najib ini akan menyebabkan Tun Dr Mahathir dan kawan-kawan dia menang pilihan raya? Sudah pasti tidak. Adakah Datuk Seri Najib akan menyebabkan Muhyiddin Yassin menang pilihan raya? Sudah pasti tidak. Najib ialah seorang party man Dia akan ikut keputusan UMNO Dan dia akan bantu Kerajaan yang sedia ada hari ini Jadi Percayalah Baik Mahathir, baik Muhyiddin Tak kira lah Isyam Muddin Tunggu ke Mak ke Orang-orang ni tidak akan membantu Untuk membebaskan Datuk Seri Najib Jadi janganlah kita jadi agent untuk menjayakan agenda mereka. Eh? Buruk padanya kepada kepada AMNO dan Barisan Nasional. Hari ni orang AMNO cakap, lepas ni kami tak keluar mengundi. Adakah dengan tindakan tidak keluar mengundi itu akan menyebabkan Datuk Seri Najib dapat dibebaskan segera? Tidak. Bila kamu tak keluar mengundi, orang yang patut undi BN tak undi BN. Undi BN yang sepatutnya dibantu bantu disilang untuk membantu kemenangan PH tak undi PH last kali yang untung siapa? yang untung ialah Perikatan Nasional bila untung Perikatan Nasional maknanya kalau PN lah yang minta mampus Dato' Sri takkan bebas yang ni kena faham dengan sejelas-jelasnya ok ada soalan lain? betul uh, ya sejak daripada kes uh, adendum ni hmm. diputuskan ni tengok tekanan-tekanan politik agak keras lah yeah. terhadap kepimpinan UMNO tu utamanya semua ditalakan kepada presiden yeah. uh, banyak yang kita dengar kat orang ni untuk turut tarik sokongan dan sebagainya mm. jadi saya nak tanya pandangan Datuk lah apakah langkah strategik politik untuk menangani isu ni sebab lepas ni Jumaat ni ada lagi kes ni buat MDB Tanah lepas tu kita akan berhadapan pula dengan PAU jadi dalam rentetan ni kita yakin lah akan ada tekanan-tekanan yang tu. Pertama, saya nak beritahu satu saja. Kalau saya eh kalau saya saya tak bazir masa dengan merayu titah dendam ni. Sebab bagi saya sekarang ni kita kena tahu siapa yang ada kuasa. Yang ada kuasa untuk membebaskan Dato' Senajib ni ya dengan izin Allah Taala. Hanya yang ni aku nak. ni siapa yang doktor aku? Yang dipertuan agung hari ini ialah Sultan Ibrahim. Kalau setahun lebih yang lalu, baginda dah sebut. Mohon pengampunan di Raja Baru. Kenapa kita tak boleh nak dengar? Kau nak tengok Datuk Najib duduk di rumah dan dipenjarakan. kan? dia orang ni ingat. Boleh duduk di rumah, tanah rumah tu. boleh mix around dengan family. Boleh lepak-lepak. Bukan. Kena faham tu. Tahanan rumah ni eh, Maknanya Rumah Dato' Sri Najib Contohnya Jalan Duta eh, Akan digezekkan menjadi penjara eh, Akan digezekkan menjadi penjara Dan bukan semua orang boleh datang sesuka hati jadi kalau baginda tuanku Sultan Ibrahim sendiri dah kata masuk petisyen baru eh, sewajarnya lah eh, kita sebagai sebagai rakyat baginda ha. dengarlah masuk petisyen baru tapi mungkin nak tunggu kes ah ha. tu ke. nak baca ya minta iyalah betul lah sebab apa pun uh, pengampunan diraja hanya akan berlaku ha. sebaik-baiknya selepas kes yang lain ini selesai sebab nak dapat pengampunan dari raja ni susah Nak dapat giliran pun Kena potong Q Kalau kau kan Dato' Syed Najib kena duduk 3 tahun penjara dulu Sebelum sebelum dia punya uh, Petition Sebab dia kena 12 tahun kan Mereka awal hmm. Tapi dengan bantuan Dan usaha daripada Dato' Zahid Dato' Syed Azalina eh, Minta tolong dengan PMX PMX pun bantu Akhirnya dapat Eh, satu tahunnya dia duduk Dia dah dapat pengampunan gajah Dah dapat pengurangan Kita orang politik cuma boleh mohon Dan Dapat membantu untuk Potong kew Tetapi di dalam lembaga pengampunan Ianya terletak atas budi bicara Ke bawah diri tuanku Tuanku nak bagi Setengah tahun ke Daripada 12 tahun kepada 6 tahun ke daripada 210 juta kepada 50 juta kalau tak bayar kena tambah lagi setahun ke itu hak baginda kita tak boleh komplain kan kita tak boleh komplain ada yang tanya saya kenapa Sultan Kelantan boleh bagi full pada pada Datuk Seri Anwar nak tanya dengan saya saya boleh jawab apa kalau nak ikut kan Sultan Pahang lebih rapat dengan Datuk Seri Najib betul lah? Tetapi itu hak baginda. Kita tak boleh cabar. Eh? Itu hak baginda. Kita tak boleh cabar. Sultan Kelantan kena faham. Sultan Kelantan tak nak. Eh? Tak nak Mahathir menjadi Perdana Menteri. Itu sebab dia cepat-cepat bagi pengampunan dia saja kepada Dato' Sianwar. Eh? Keadaan tak sama ketika Dato' Sianwar memohon. Memanglah saya pun mengharapkan supaya eh, sebagai sahabat Baik Datuk Seri Najib daripada kecil kan? Siapa lagi yang boleh bagi full pada Kalau bukan sahabat dia sendiri kan? Tetapi mesti ada pertimbangan-pertimbangan Yang hanya baginda je tahu ha? Ada orang bising-bising kan Tapi mungkin ha? pertimbangan baginda Kalau dia bagi full pada orang akan marah Kenapa baginda berfikiran demikian Mungkin salah kita juga ketika 2018 Datuk Seri Najib jatuh berapa kerat yang mempertahankan dia kan bila dia dijatuhkan hukuman zaman Nisim Ain Sabri berapa orang yang tampil ke hadapan mempertahankan dia bila suara yang nak dia duduk penjara tu lebih ramai lebih kedengaran Okey itu punca bagi dia tuanku tak bagi full padat hari ni kita kena faham kan ada benda kita tahu, ada benda kita tidak tahu. Betul tak? Ha. Okey. Kena dengan persempadanan yang cikgu. Hmm. Adakah okay. hmm. benar ia akan berlaku? Satu. Yang kedua, apa implikasi cara orang Pertama sekali, saya nak beritahu, Okey, Datuk Seri Ahmad Zahid Amidi, Imbalan Perdana Menteri dah mengesahkan tidak akan ada persempadanan semula sebelum pilihan raya umum ke-16. So cerita-cerita nak buat persempadanan semula, nak tambah kursi Cina dan sebagainya ni semua sekali mengarut. Itu hanya nak menakut-nakutkan orang Melayu. Supaya reject kerajaan yang sedia ada ni. Dan selagi UMNO berada di dalam kerajaan, kita akan pastikan kepentingan orang Melayu akan terjaga. Kita pun tak akan buat kerja bodoh nak membantu meluluskan undang-undang yang kau marut ni yang akan menyebabkan orang Melayu ni uh, hilang kuasa eh itu sebab banyak benda yang diperjuangkan oleh geng-geng di Pro Lim Kisang ni gagal Eh, apa yang diperjuangkan oleh apa ni Ramasami eh nak hapuskan monopoli kaum bumiputra dia dalam uh, sektor penjawab awam gagal Eh, dia orang nak buat pilihan raya PBT gagal. Dia orang nak apa ni tukar status tanah Bumi Putra, eh, tanah Rizab Rizab Melayu kepada bebas gagal. Baru ha, dia orang nak buat kampung baru Cina nak jadi tapak warisan UNESCO gagal. Dia orang nak buat ura gagal. Kenapa benda ni gagal? Sebab amnu ada dalam kerajaan. Kalau amnu tak ada, ada dalam kerajaan, ambil contohlah bila mana DAP bersama dengan PAS tubuh kerajaan negeri Perak. Apa jadi? Dia orang minta tanah kampung baru Cina ha? Hmm. Eh? 999 tahun. British pun bagi orang Melayu 99 tahun. Ah. Ini, kena, itu kena, ini kena faham. Eh? Kalau orang Melayu ada otak, <tuh> boleh berfikir, dia akan tahu siapa yang akan jaga kepentingan Melayu dan Islam. Amno, bukan parti lain. Ya, belum masa sesuai lagi nak buat sekarang bukan belum masa sesuai yang nak buat sekarang bila mereka nak buat mereka akan dapat kelulusan daripada menteri kabinet dulu kan eh? ha zahid dah cakap tidak akan berlaku maka tak berlaku lah eh? kita takkan biarkan benda-benda yang tak bagus untuk kita berlaku. Adalah sebab kenapa kita tak nak benda itu berlaku. Tapi bila dah tiba masanya eh, Bila contohnya Bila sesuatu uh, konstitusi itu Dah terlalu ramai eh, Mungkin akan berlaku persepadanan semula Tetapi Kita akan pastikan Kepentingan Melayu tidak akan terjejas Sama jugalah ada yang bising-bising Pasal apa ni Uh, pelantikan menteri menteri apa menteri wilayah saya nak beritahu pertama sekali kan eh? betul lah menteri wilayah nak buat macam mana 11 11 ahli parlimen dekat wilayah persekutuan satu je BN suka tak suka 10 eh, 10 kawasan lagi yang uh, kepadatan penduduknya Banyak kaum Cina ni eh? Suka tak suka terpaksa bagi Tetapi itu tak bermakna se Semua eh? Kepentingan orang Melayu Akan tergadai di wilayah Persekutuan Kita masih lagi Di dalam kerajaan Setiap apa yang nak dilakukan Kalau benda tu bercanggah dengan Kepentingan Melayu, kepentingan Islam Maka kita akan bantah Dan jangan lupa Eh? Teresa nak buat. Nak gubal apa? Uh, tanah Rizal Melayu ni. Kita beritahu dengan PTG je. PTG semua Melayu. Ada pernah jadi Tanah Rizal Melayu bertukar menjadi pegangan bebas? Ada? Ada. Betul lah Jangan bimbang. Kita masih ada lagi penjawat awal yang Uh, masih lagi dipantau oleh Perdana Menteri. Jangan lupa eh Kementerian Wilayah ni masih lagi dipantau oleh Perdana Menteri. Jadi tidak semudah itulah untuk orang Melayu dianiaya dan ditindas. Uh, ini kena faham. Kan? Uh, dulu masa Melayu jaga Kementerian Wilayah time tulah eh uh, tanah Kampung Baru tu boleh dirampas. Uh, jangan lupa. Kan? Uh, Bukan DAP yang jadi menteri um, wilayah ketika tu. Ha? Bila tanah ni dijual bukan ketika tu DAP tidak. Zaman Anwar Musa. Jangan lupa tu. Ok Tony Foo ni Apa yang penampung haji ni sebagai pencinta penyangak. Ya, yang penyangak sebenarnya ni Tony Pua yang ada laporan SPRM sampai 32 ke 33 ni. Siapa? kan ha? yang rembat duit uh, untuk terong dasar laut tu siapa bos dia dia supporting kepada Lim Guan Air e. yang rembat duit apa uh, yang apa ni luluskan tanah kemudian diberikan habuan uh, sebuah banglo Below market value siapa Lim Guan e. Air ha? sepatutnya ada 60 orang jadi saksi pihak pendakwaan Separuh dah dipanggil Ketua Hakim Negara dia dah tukar dah Letak dengan orang DAP Richard Malanjut Sekarang DAP Ketana yang tertikir DAP Kan eh? Ha? Lepas tu peguam kepada Cimping Dah di, diangkat menjadi peguam negara Itu pun dia tak berani nak teruskan kes dia Dia suruh Tommy Thomas gugurkan kes dia Dia nak cerita apa Siapa penyangak Siapa penyamun Eh, ha? Dia nak cerita apa So tak payah cerita lah Kita tahu memang dia nak sabotaj Anthony Lowe Sebab geng-geng dia sudah tidak berkuasa Tak boleh sakau lagi Kan eh? ah, ha, Tak ada jawatan Adik dia pun Eh, Lepas kalah pemilihan uh, CWC eh Kalah Anak Lim Kisya kalah Pemilihan DAP Maknanya orang DAP pun tak nak dah. Tak nak dah puak-puak Lim Doeng dan Lim, Lim, dengan Lim ni Lim Guan Eng ni dapat umur nombor berapa? Nombor 26 tak silap. Rara punya undi lagi banyak daripada dia. Maknanya orang di Ipi pun tak nak. Geng-geng ha, yang chauvinis macam ni. Ha. Itu pun tak faham lagi. Okay? Ada lagi? Ha, last. Tapi si. Pertama sekali jawapan saya pada Rafizi dan penyokong-penyokong dia move on lah terimalah kekalahan tu seadanya kalau Rafizi ni ada nilai untuk orang PKR eh, dah tentu dia tak kalah teruk sebab dia incumbent tetapi selaku incumbent hanya satu per empat daripada warga keadilan yang keluar mundi yang mengundi dia that shows that performance dia very bad kita dah tahu dia ni kaki kencing Kaki penipu dan pakai formula palsu ha? Tapi rupa-rupanya Ahli-ahli PKR pun tahu Dan hari ni Tindak tanduk dia menyerang Kerajaan ni Agenda siapa? Agenda payung besar Ada, te ada tengok dia serang Mahathir sekarang ni? Ada? Ada nampak? Tak ada Betul hmm. tak? Sekarang agenda dia, dia nak pecahkan. Dia hasut-hasut. Dia ada orang-orang tertentu dalam UMNO yang kerja nak suruh kita tinggalkan kerajaan perpaduan. Eh? Dan dalam masa yang sama, dalam PKR pun ada orang tertentu yang Mahathir gunakan untuk suruh PKR dan UMNO berpecah. jadi, dia eh, bukan setakat asal karim je. Ha, dalam fizik ni pun kita kena check juga. Ha, kalau dulu zaman Naib tu kita tahulah kan? Sekarang ni Daripada gaya Tengok bahasa dia Kita ada hak untuk curiga Dia sebenarnya dengan siapa Betul tak Jadi Nasihat saya pada Lapizi kan? Lebih baik kan? Dia gunakan duit-duit yang dia dapat kan? Untuk jaga kedai-kedai Yang dia dah buat kan? Itu lebih baik Fokus pada perniagaan eh? Jadilah orang pencin yang berhemah